Okey, kenapa perlunya merekod perakaunan ni kan? Apa objektif dia? Okey, untuk peniaga-peniaga ni penting untuk merekod perakaunan ni supaya pada akhir tahun dia dapat 3 penyata kewangan. Dia dapat 3 maklumat penting lah. Yang pertama adalah penyata pendapatan, yang kedua adalah kunci kira-kira, dan yang terakhir adalah aliran tunai. Okey, 3 ni penting setiap kali berakhirnya tahun perakaunan ataupun setiap tahun lah. Kayaknya pada akhir tahun kita nak ada 3 penyata ni. Semua peniaga perlu ada penyata ni. Okey, apa penyata-penyata ni? Apa 3 benda ni kan? Okey, yang pertama imbangan duga atau kunci kira-kira lah. Okey, dalam kunci kira-kira atau imbangan duga ni, dia akan senaraikan semua aset yang kita ada, semua liability yang kita ada, dan semua equity syarikat yang kita ada. Maksud kita tu maksudnya perniagaan lah kan. So, bila kita pada akhir tahun kita ada maklumat dalam imbangan duga ni, dia membantu kita untuk membuat keputusan untuk tahun seterusnya, untuk ke depan lah. Maksudnya kita nak buka cawangan baru ke, nak melabur kat mana-mana bank ke, nak melabur ASB ke dan sebagainya, atau nak buat pinjaman-pinjaman dengan bank atau pinjaman-pinjaman dengan entiti-entiti kewangan yang luar, atau memberi bonus kepada pekerja. So sebelum kita nak decide perkara-perkara ni, kita perlu melihat maklumat-maklumat yang ada dalam imbangan duga. Yang kedua adalah penyata aliran tunai. Okey, pentingnya penyata aliran tunai ni, kita nak tengok dari mana sumber-sumber duit kita masuk dan ke mana duit kita keluar. Maksudnya ni tunai tau, cash yang kita ada tu dari mana dia masuk dan ke mana dia keluar. Contohnya kita boleh tengok cash yang masuk, of course lah daripada jualan ataupun daripada memberi perkhidmatan kepada customer lah. Okey, itu kita boleh tengok duit kita masuk. Okey, ke mana duit keluar? Mungkin kita beli barang-barang jualan atau stok lah, kita panggil stok, ataupun kita belanjakan untuk operasi perniagaan tu sendiri. Bayar sewa, bayar bil air dan elektrik, bayar bil telefon, bayar minyak, membeli minyak untuk deliver barang ke dan sebagainya. So penyataan aliran tunai ni penting sebab at the end, pada akhir tahun nanti kita nak meshkan dia dengan statement bank untuk peniaga-peniaga yang perlu audit penyata pendapatan diorang, penyata kewangan diorang perlu meshkan aliran tunai ni dengan bank statement. So sebab tu masa mula-mula memulakan perniagaan tu, terus record semua pergerakan duit keluar dan masuk dalam dan keluar perniagaan. Yang ketiga, kita ada penyata pendapatan atau penyata untung rugi. Okey, penyata untung rugi ni maksudnya dah ada dekat nama dia. Kita nak tahu kedudukan perniagaan kita, adakah pada akhir tahun perniagaan kita mengalami kerugian atau beroleh keuntungan. So tak perlu kita nak collect balik resit-resit kita daripada bulan 1 sampailah bulan 12 untuk kita sort. Sebab bila every transaction kita dah record, at the end of pada akhir tahun nanti, kita dah dapat dah ketiga-tiga penyata kewangan ni. Okey, itu adalah kepentingan kepada penyata kewangan.